Okay, la gesta dita. Okay, we sit this one. Okay, da. Sto. Lagi bro, eh tak payah, tak payah. Apa ni ah? Kau masak sekarang? Cepat. Macam apa? Nah, ambil ni. Pergi masak kat rumah kau. Cepat. Ada button dia bukan kon lah, salah. Kita tekan ni ke, okey. Masak the cleaning ni. Nanti korang tengok kita cleaning. Okay, korang tak payah makan. Korang beli sendiri kat Shopee. Okay, jump cleaning. Sekarang. Time cleaning. Okay. Mula-mula kita ada barang kita taruh pom. Ada harga lah. Yang ni benda ni lembik tau. Syah! Buku ni. Ni. Ada ni kotak. Bukan betul-betul mainan. Nanti kalau saya cuti ke, air sini saya demam ke, boleh lah saya bawa. Tak tahulah kata ni mak.